Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas dalam berita pagi Sarawak edisi Rabu 3 April 2024. Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar bersama isteri Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi semalam menerima kunjungan hormat daripada Setiausaha Persekutuan Sarawak, Datuk Ahmad Nazri Muhammad Hassan bersama timbalannya Rita Elisha Maring bercakap kepada pemberita selepas perjumpaan hampir satu jam itu Dato Ahmad Nazri memberitahu kunjungan hormat ke atas Yang di-Pertua Negeri Sarawak itu adalah bagi menyampaikan taklimat ringkas berkenaan perkembangan semasa khususnya dalam aspek pembangunan sektor kesihatan dan pendidikan di Sarawak Jelasnya yang di-Pertuan Negeri telah menyatakan minat beliau dalam perkara itu dan akan memberi perhatian khusus terhadap inisiatif Kerajaan Persekutuan ke atas kedua-dua sektor tersebut. Dalam pada itu, Datuk Ahmad Nazri juga memberitahu yang di-Pertuan Negeri Sarawak juga telah memohon agar satu sesi talimat lebih khusus diadakan bersama agensi-agensi utama Kerajaan Persekutuan dalam masa terdekat ini selepas sambutan perayaan Hari Raya Aidilfitri Kelak. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak akan memutuskan permohonan bantuan untuk mangsa kebakaran membina semula rumah mereka dalam tempoh seminggu. Pengurusi JPBN Sarawak, Datuk Ahmad Douglas Uga Mbas berkata, Jawatan Kuasa Negeri akan memutuskan kota secepat mungkin selepas menerima laporan daripada pejabat residen terlibat. Jelasnya pejabat residen perlu membuat penilaian terlebih dahulu dan kerajaan gabungan parti Sarawak mempunyai bantuan maksimum RM70000 bagi membantu mangsa kebakaran membina semula rumah. Bantuan ini terpakai kepada rumah persendirian atau unit individu bagi rumah panjang. Bantuan segera juga akan disalurkan Jabatan Kebajikan Masyarakat dalam bentuk barangan keperluan asas. Dato' Amar Douglas menyatakan demikian selepas melawat mangsa kebakaran Charles Anak Tegalang di Nangga Tiga Layar yang mengalami kemusnahan rumah kedai pada 28 Mac lalu. Terdahulu timbalan premier itu yang ditemani ahli Parlimen Betong Dr. Richard Rabu menyampaikan kontrak bernilai RM388,000 kepada kontraktor untuk menaik taraf jalan kebun di Kebun Cina Sepauh. Projek tersebut dibiayai oleh Agensi Pembangunan Bahagian Betong BDDA. Sejak tahun lalu, BDDA telah memperuntukkan RM30 juta ringgit untuk menaik taraf jalan kebun di 73 ladang sawit, ladang lada dan ladang getah di kawasan Bukit Saban. Sementara itu, aspek keselamatan kebakaran di rumah menjelang musim perayaan Aidilfitri wajar diberi tumpuan oleh setiap anggota masyarakat. Timbalan Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, sikap berhati-hati dan berwaspada diterapkan dalam diri individu dapat memastikan keselamatan diri dan keluarga lebih terjamin tapi kita mesti memastikan risiko berlakunya bencana ini dapat diminimalkan dan untuk aspek penjagaan keselamatan ini bukan saja tertumpu kepada waktu-waktu perayaan dia perlu dilakukan sepanjang masa. Bagi rumah-rumah yang sudah lama, perlulah ada pemeriksaan berkala untuk pendawaian, wiring sebab kebanyakan kes-kes kebakaran adalah disebabkan oleh short circuit dan ini perlu dilihatlah kepada pemilik-pemilik rumah yang lama bolehlah uh, untuk uh, memeriksa semada wiring rumah mereka uh, dalam keadaan yang baik. Beliau ditemui media selepas program Badudun Sahur bersama JBPM Zon 7 Limbang di Balai Bomba dan Penyelamat Limbang. Katanya lagi tugas dan peranan anggota bomba sangat penting dalam menjaga aspek keselamatan semua khususnya ketika berdepan musibah dan bencana. Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti KPWK Sarawak akan mengadakan kolaborasi bersama salah sebuah bank dalam menangani isu berkaitan kanak-kanak kurang zat. Menterinya Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, terdapat tiga cadangan telah diterima iaitu latihan keusahawanan wanita, bengkel literasi kewangan untuk kanak-kanak mengikut peringkat umur, juga program dengan petani dan sekolah. Bagi program dengan petani dan sekolah jelasnya adalah untuk kanak-kanak di Kampung Haji Baki, Kuching dan Kampung Payamebi, Samarahan. Beliau berkata demikian dalam pertemuan dengan wakil pihak bank di pejabatnya di Kuching. Perbincangan adalah tentang isu berkaitan kanak-kanak kurang zat di Sarawak, merangkumi statistik tentang profil nutrisi kanak-kanak di Sarawak, program-program dijalankan oleh Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak dan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak dan cadangan untuk memperkasakan kanak-kanak, ibu tunggal dan komuniti rentan melibatkan agensi-agensi berkaitan dan pihak bank. Sementara itu dalam perkembangan lain, Klinik Kesihatan Tatau menerima dua unit mesin hemodialisis dan tiga unit lagi kepada Hospital Bintulu yang kesemuanya bernilai rm ringgit daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata pada 2023 JKM Sarawak telah membeli 24 mesin hemodialisis bernilai 41150 ringgit seunit melalui tender dan kos keseluruhan pembelian 24 mesin tersebut adalah 987600 ringgit. Beliau berkata demikian semasa penyampaian simbolik kepada pengarah Hospital Bintulu, Dr. Suzalina Sulaiman. Terdahulu, beliau memberitahu terdapat 13 pesakit baru di bawah bantuan khas pesakit buah pinggang BKPBP tahun ini dengan 109 permohonan diluluskan melibatkan perbelanjaan sebanyak RM2,501,796 bagi bahagian Bintulu. Tambahnya lagi pesakit buah pinggang yang memohon BKPBP boleh menerima maksimum RM1820 sebulan berjumlah RM21840 untuk setahun bagi 14 sesi iaitu RM130 setiap sesi rawatan hemodialisis di pusat rawatan pertubuhan bukan kerajaan. BKPBP ini merupakan inisiatif kerajaan Sarawak membantu meringankan beban pesakit buah pinggang di Sarawak. Ia memerlukan rawatan dan bantuan ini telah diluluskan oleh Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Sarawak sejak Mac 2020. Projek-projek mega yang bakal dibina di Pusak mampu memberi impak positif kepada pembangunan di kawasan tersebut. ADUN Beting Marul Razali Gapur berkata, antara projek yang dijalankan adalah pembinaan kompleks sukan dengan kos 25 juta ringgit, pembinaan masjid daerah Pusak dengan kos 20 juta ringgit, tebingan sungai di sepanjang Sungai Rimbas dengan kos 10 juta ringgit serta pusat niaga baharu di tapak di Bapak tandang sari pusat dengan kos RM3 juta. Ringgit. Katanya dengan siap projek mega di kawasan pusat ini kelak, ianya ia akan memberi impak yang positif membolehkan pusat menjadi pekan yang pesat serta dikunjungi orang ramai dari serata tempat. Ini termasuk juga jalan perhubungan yang dekat dengan bandar utama setelah siapnya kelak jambatan Batang Saribas dan jambatan Batang Lupar. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis berbuka puasa di kampung Kalok Pusat para majlis tersebut adun beti maru itu turut menyampaikan sumbangan 23 bakul makanan kepada asnaf di Kampung Kalok dan 12 bakul makanan kepada asnaf daripada Kampung Datuk Godam. Berita pagi Sarawak berakhir di sini. Ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. RTM teman setia anda.